عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعده Qalan musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fiddarani amin Terabur kata Imamul allamah Syekh Abdul Qadir Jilani Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Wahai gulam Pada masa yang lalu bolehlah diterima keunzuranmu Ketika engkau masih kanak-kanak Atau bila engkau masih pemuda tetapi sekarang engkau sudah pun mencapai hampir umur 40 tahun. Atau sudah lebih dari 40 tahun. Apakah engkau masih suka bermain-main lagi seperti masa engkau masih kanak-kanak dahulu bermain? Jagalah dirimu dari bercampur gaul dengan orang-orang yang bodoh itu. Ataupun duduk berkhaluat dengan kawan wanita dan kanak-kanak. Bahkan carilah kawan orang-orang tua yang kuat bertakwa. Serta jauhkan diri dari duduk bersama-sama para pemuda yang jahil. Tinggalkan berkawan dengan golongan orang-orang seperti ini. Namun, jika salah seorang dari kumpulan orang ini datang kepadamu, maka anggaplah dirimu itu seperti tabib untuk mengobatinya. Dan anggaplah dirimu itu bila berhadapan dengan makhluk seperti bapa yang bersifat rahmat terhadap anak-anaknya. Dan kemudian jangan lupa memperbanyakkan ketaatan pada Allah Ta'ala. Kerana ketaatan kepadanya itu adalah berzikir kepadanya dan selalu mengingatinya. Lihat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang riwayatkan oleh Imam Al Baihaqi. Man ata Allah azza wa jalla faqad zakarahu. Wa in qallat salatuhu wasiyamuhu, wa siyamuhu wa qira'atuhu al-Quran. Wa man asahu faqad nasiyahu. Wa in kathurat salatuhu wasiyamuhu, wa siyamuhu wa qira'atuhu al-Quran. Walau siapa yang mentaati Allah Azza wa Jalla <coughs> maka samalah dia berzikir kepada Allah. Meskipun berkurang solatnya dan puasanya dan bacaannya bagi al-Quran. Walau siapa yang menderaka Allah maka samalah seperti dia melupakan Allah. Meskipun banyak solatnya dan puasanya dan bacaannya dari al-Quran. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita ingin menguraikan bicara Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Pada semalam kita telah membicarakan tentang peri pentingnya kita menjaga diri kita daripada kebinasaan dan merawat kelalaian kita. Maka kali ini apa yang nak disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir dengan katanya ingat sudah sampai tama segala alasan kita dan segala helah kita untuk tidak mentaati Allah taala kerana kita bukan muda lagi kita dah tua kita tuan-tuan sudah sampai ke penghujung perjalanan kita pergiliran malam dan siang mengurangkan ajal kita mendekatkan kita pada akhirat yang menjadi matlamat hidup dan menjauhkan kita dari dunia yang telah kita terpedaya tentang kita bila sebut tentang mentaati Allah. Kadang-kadang pada usia muda kita banyak alasan. Kita beri alasan macam-macam. Tak dang lah, tak sempat lah, sibuk lah, anak kecil lah. Kita kata bahawa saya tak sempat buat ni. Sebab saya banyak urusan, saya ada musyarak, saya ada meeting. Tuan-tuan sekalian. Kata Syamdu Qadir jujur lah. Kamu sampai masa alasan dah tak ada. Alasan apa lagi? Tuan-tuan sekalian bila kita berumur 40 tahun Tak ada lagi alasan Kita telah menghabis separuh daripada usia kita Bila Nabi SAW menyatakan A'maru ummati ma baina sitin wa sab'in Wa qallaman jawaza Umur mak aku antara 60-70 tahun Sedikit yang boleh melepasinya Berarti kalau orang tu umur 40 Dia telah melepasi separuh umur yang Nabi sebut Tuan-tuan kita kalau dah lebih umur separuh Tuan-tuan dah masuk 40, maka bersedia. Jangan ada lagi alasan tak ke masjid, alasan tak ke surau, alasan tak belajar, alasan tak baca Quran, alasan tidak mau tinggalkan maksiat, alasan tidak mau meninggalkan kelalaian, meninggalkan kerugian. Tuan-tuan jangan menjadi, jangan nanti kita menjadi orang menyesal. Tuan-tuan mahu ataupun tidak mahu, tuan-tuan akan kembali pada Allah, saya akan kembali pada Allah. Kita mahu atau tidak mahu, kita akan mati mengada Allah Ta'ala. Dan yang akan kita bawa bukan harta benda kita. Yang kita bawa amal soleh kita. Sebab itu siapa yang tanam kebaikan maka dia akan menuai kegembiraan. Siapa yang menanam kelalaian dia akan menuai penyesalan. Akhirat kelak. tuan di dunia tempat cocok tanam. Untuk kita tuai kegembiraan akhirat. Tetapi kalau di dunia ini kita cuma menanamkan kelalaian dan alasan, kelak kita akan menuai penyesalan. Penyesalan yang paling tidak berharga sekali menyesal di akhirat. Kita menyesal kat sini, bagaimana kata pepatah Melayu. Menyesal dahulu pendapatan. Menyesal kemudian tidak berguna lagi. Maksudnya kalau menyesal dulu, ada ruang-ruang untuk kita cari keuntungan. Kita mungkin dapat ambil lebih banyak tapi menyesal kemudian tak ada nilainya. Maka kata Syamud Qadi, uzur kamu dah tak ada, bukan kamu dah zaman kanak-kanak. Kamu sudah mencapai umur dah tua, masuk 40 bukan 60. Sudah kita mana Allah Taala menyebut dalam al-Quran. As-Sura Fatihah 37. Contoh boleh baca ulang tadabbur, saya tahu maknanya. Kata Allah Taala, wa hum yastarihun fiha rabbana أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرُ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوكُ فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ Baca surah Fatiha ayat 37 apa kata Allah Dan mereka menjerit-jerit merang-rang dalam neraka Sambil berkata, Wahai Tuhan kami keluarkan kami dari neraka kami nak melakukan amal soleh yang dahulu kami tidak melakukannya kita tengok penyesalan kerak kelak ahli neraka sebab dia tak melakukan amal soleh kami dulu tak buat amal soleh kami nak buat amal soleh yang dulu kami tak buat tetapi amal soleh mereka nak buat kata para ulama tafsir daripada syirik kepada iman daripada maksiat kepada taat daripada perkara sia-sia dengan perkara yang menguntungkan. Tetapi bila kita sebut amal soleh, amal itu tinggilah iman pada Allah. Maka diikuti dengan rukun-rukun imannya. Diikuti dengan rukun-rukun Islamnya. Dan diikuti dengan perintah Allah. Seluruhnya. Maka lihat bagaimana ahli neraka yastarikhu nafiha menjerit-jerit merau-rau. Sampai berkata rabbana akhrijna keluarkan kami nak mal saliha. Gairul ladhi nak mal. Kami nak buat benda baik dah. Oh. Apa kata Allah? Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Wajakumun nadhir Bukankah kamu telah pernah hidup di dunia? Dan kami berikan satu tempoh masa kamu untuk kamu cukup berfikir dan telah datang kepada kamu peringatan kami. Apa maksud peringatan kami? Telah datang kepada kamu usia 40 tahun. Usia 60 tahun. Itu usia peringatan. Tentang kita ni masih budak-budak okeylah lara sana lara sini. Remaja pun sama lah tangtung-tangtung tang sini. Masuk umur 20-an pun sama Duk sibuk je kerja sana kerja sini. Duduk cari makwa sana pakwa sini. Masuk umur 30-an Duk sibuk nak bina sikit kejayaan dan masa depan. Dah masuk 40 kita mula matang. Kita mula beza dah apa benda kita nak apa kita tak nak. Tentang ini umur 40 kata ulama wajah akmun nadhi telah datang peringatan. Uban mula bermula pada usia 40 tahun. Yalah ada orang 30 dah ada uban. Tapi kita cakap umum ni masuk 40 tahun. Saya dulu belum 40 semua hitam. Ha, dah masuk 40 belum. Ubang dah. Semua kawan-kawan kita. Saya jumpa kawan-kawan lama. Yang dah umur 40 ke atas. Macam saya lah. Ubang dah. Allah. Nampak tua. Saya pun tua. Kata ini semua menandakan dia panggil nazir. Peringatan. Contoh kalau rambut dah berubah, janggut dah berubah. Dan kita mula rasa kelemahan-kelemahan fizikal kita. Itu semua nazir peringatan. Apakah belum cukup peringatan tadi untuk kita kembali kepada Allah? Alam yakninil ladhina amanu antaqsha'akulubuhum lidhikrillah wa ma nazala minal haq Apakah belum sampai waktunya bagi orang beriman untuk mereka lebih khusyuk dalam mengingati Allah dan menerima kebenaran? Tuan-tuan, terimalah kebenaran dunia ini sementara. Terimalah kebenaran kita akan mati dan pergi ke sana. Terimalah kebenaran akhirat itu kekal abadi. Terimalah kebenaran kita akan dihisap oleh Allah. Syurga itu benar, neraka itu benar. Terimalah kebenaran tuan-tuan bahawa kita akan mengadak dan bertemu Allah. Terimalah kebenaran ini. Ini kebenaran. Dunia sehebat mana pun kita akan tinggalkan. Terima kebenaran ini. Wajah aku Nanti tak datang peringatan pada kamu. Lalu kata setengah ulama' maksud peringatan di sini, matinya orang-orang dekat dengan kita. Mautul akarib. Tuan-tuan, ada orang pasangan dia pun dah mati. Yang sebantan dengan dia dulu. Ada orang, tuan-tuan mu'ayyar yang dulu dia peluk dalam dakapannya telah mati. Ada orang adik-beradik yang main bersama-sama dan membesar sama-sama dah mati. Ada orang yang dia kawan rapat, ngetes sekali dah mati. Yang bonceng motor sekali, rempik sekali dah mati. Bukankah itu nazir? Peringatan. Tetapi peringatan-peringatan ini cukup untuk menjadikan kita ingat kita akan mati. Jangan jadi bodoh. Bukan apatah lagi bila kita dah masuk umur nak puluh tahun. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'zara Allahu ilamriin akhara ajalahu hatta ballahu sittina sanah. Allah Ta'ala tidak menerima apa-apa pun keuzuran orang yang Allah Ta'ala panjangkan usianya. Sampai umur dia 60 tahun. Jadi kita kalau masuk 60. Tak ada uzur lagi lah. Kata Allah saya tak boleh ni, tak boleh ni. Tak ada. Awak mesti. Saya tak kerti Quran. Masa awak mesti belajar. Karena Allah Ta'ala tak akan terima. Akhirat kelak orang-orang 60 tahun akan dibangkitkan sebab alasan pun tak akan didengar. Kamu dah 60 tahun hidup kat dunia. Patutnya dah faham sangat sebab kamu dah dengar ribu orang mati, dah tengok ratus orang mati. Takkan tak faham-faham dunia ni sementara? kadang-kadang ni syahwat kelalaian begitu kuat. Sampai kita lupa untuk melihat kematian yang dekat. Lupa. Maka tidakkah kita ingin jujur dengan diri kita dalam mencari keuntungan? Tentang jujurlah dengan diri sendiri bahawa kita ni sudah hampir dengan kematian. Sebab tu kata Syam Dukar ni. Dalam tempoh kita nak ingat Allah, maka jauhi daripada bergaul, daripada tiga golongan. Pertama, bergaul perempuan. Kerana ia akan menambahkan syahwat. Tolak bini kita lah. Kerana kebanyakan kelalaian itu pada bergaul dengan perempuan. Berlainan jantina. Kalau lau. kalau perempuan, kawan dengan lelaki. Dah jangan lagi. Kerana bila seorang tu duduk dengan lain jenis perempuan, syahwatnya akan merebak. Atau syahwatnya akan muncul. Maka dia tak akan fikir kebenaran. Dia cuma fikir syahwat macam mana nak dipenuhi. Itu berlaku zina. Yang kedua, jangan berhimpun dengan budak-budak. Kerana budak-budak wataknya main. Kata so, kita atuk-atuk. Kalau -atuk. so, tak malam duduk ngadak cucu. Jadi macam lebih cucu dari cucu. Cucu main pistol satu, kita dua pistol. Cucu, tuan-tuan dia main kuda sekejap. Kita pula terlebih kuda main. Jadi kita pun orang tua jangan kawan budak-budak. Kerana otak kita mentaliti main. Tapi tak boleh main cucu. Boleh. Tapi bukan itu prioriti lagi. Bosan-bosan kejap-kejap gila main cucu. Itu atas satu hari duduk main dengan cucu. Allah. Uginya. Yang ketiga. Jangan bersama dengan orang-orang jahit. Kita bersama orang jahit. Kita pun nak jahit macam dia. Bodoh macam dia. Padahal sudah sampai masa. Kita mula jadi cerdik. Cerdik dengan melihat akhirat. Sebagaimana sabda Nabi SAW. Al-Qais. Mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdik pandai itu sentiasa muhasabah dirinya. Dan beramang untuk air kematian. Jadi kalau kawan orang-orang muda tuan-tuan sekalian. Maka kita jadi tak cerdik lah. Kata Syam Dukhadi. Kawanlah dengan orang tua yang bertakwa. Yang semangatnya kuat. Dan beribadat. Kata kita kalau jumpa orang, orang tua yang bertawabat. Dampingi dia. Ibadat kuat. Kita kalau jumpa orang tua Yang sedar dia akan mati Dampingi dia Orang sakit kanser Orang sakit-sakit yang kita panggil uh, Amrot fatahkah Sakit-sakit yang tak ada obat Pada penemuan ilmu manusia Tuan tak duduk dengan dia Tuan, -tuan akan berbicara tentang mati Lebih insaf Lebih insaf Duduk dengan pesakit kanser Duduk orang yang uh, sakit teruk-teruk ni yang dia pun tahu umur dia dah tak panjang. Tuan tak duduk dengan dia hati kita jernih. Kenapa ingat mati? Itu yang sebenar. Sebab tu untung orang, orang sakit ni satu sudut. Kenapa mereka lebih ingat mati daripada orang sihat? Tapi kalau sakit pun tak ingat mati, maka ini rugi dunia akhirat. Allah dah beri peringatan. Lalu kata Syamdul Qadir, kalau kamu tengah-tengah nak buat ibadat, tiba datang orang muda jahil. Boleh terima dia tetapi sebagai tabib Maksudnya kamu kena nasihat dia Jangan kawang dia tapi beri nasihat Jumpa anak-anak kecil Kalau ada perempuan datang pada kamu nasihat Dia zaman muda dia Kau main perempuan misalnya Dah tua nak insya datang perempuan tu balik kat kita Beritahu dia Cik Jah misalnya, Cik, cik Nak Kita nak makin tua Buntilah maksiat, buntilah benda lara Kita pakai ingat Tuhan belakang lah Kita taubat pada Allah tetapi itu cara baik untuk kita mentaati Allah. Dan kata Syekh Qadir, hendaklah kamu senantiasa berzikir pada Allah. Bagaimana berzikir pada Allah sebanyak-banyaknya iaitu mentaati Allah. Dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tabrani, Rasulullah menyatakan, siapa yang taat Allah dia telah berzikir pada Allah. Walaupun semahanya di sikit, puasa di sikit, bacaan Quran dia pun sikit. Dalam keadaan dia mentaati Allah, dia sedang berzikir tuan sekarang kita duduk majlis ilmu kita sedang berzikir. Kita duduk majlis ilmu walaupun online, offline ke. Ada ulama' kita boleh jumpa online je. Offline tak boleh. Orang tak bagi. Ada orang dengki. Ada orang yang ada masalah hati dia. Tak bagi jumpa. Tapi online. Online pun tak nak bagi juga. Maka ini watak-watak yang merupakan ujian kita dalam mencari kebenaran. Sebab setiap kebenaran tu ada ujian. Tentu jangan ingat kebenaran tu percuma. Kebenaran ada harga. Mana ada kebenaran tu percuma. Kalau kebenaran itu percuma maka kualitinya berkurangan. Di mesti ada harga pengorbanan. Maka kita duduk pada sinema online ke offline. Kita berada dalam sedikit. Tuan-tuan dalam usaha menghubungkan silaturahim, tuan-tuan berada dalam zikir. Tuan-tuan dalam membantu orang fakir miskin, Maka itu dalam zikir. Walaupun kita tak banyak bertasbih dan sebagainya. Sebab itu kata Sa'id bin Jubair di Allah Ta'ala Anhu. al ta'atullah. Faman ata' Allah faqad zakarahu. Wa man lam yuti'hu falaysa bidhakirin wa inkana kathira tasbihi. Maksudnya, hakikat zikir itu ialah ta'at pada Allah. Bukan sebut subhanallah, subhanallah. Hakikat-hakikat dia. Memanglah sebut subhanallah tu zikir. Tapi hakikat zikir. Hakikat zikir itulah taat kepada Allah Ta'ala. Dan siapa mentaati Allah, dia telah berzikir pada Allah. Dan siapa yang tidak mentaati Allah, maka dia tidak berzikir dengan Allah walaupun dia pegang butir tasbih atau bertasbih. Kadang-kadang ada -kadang kita tengok orang pegang tasbih. Jalan tasbih misalnya. Tasbih, tasbih, tasbih. Apakah dia zikir? Ya, dia senang zikir. Tapi itu bukan hakikat zikir. Hakikat zikir kalau dia dalam mentaati Allah. So kalau tengah-tengah zikir, tapi dia memandang yang haram, maka itu bukan taat pada Allah. Hakikat zikir itu bila kita tak Allah, kita sedang berzikir. Walaupun saya katakan saya tak gerakkan tasbih. Atau tidak ada ta tasbih tangan saya. Atau tidak ada pe adat pengira bilangan nombor. So, bukanlah kita kata habis sahabat zikir itu bukan Allah. Ia ya, tak Allah. Tapi bercerita tentang hakikat tak Allah. Hakikat tak Allah itu bukan sekadar pada jari jemari yang membilang zikir tetapi pada seluruh anggota badan yang mentaati Allah. Jadi kalau kita sedang semayang, kita berzikir. Saya ketika kalau saya berjalan untuk menghubung, menghubungkan menghubungkan silaturahim, saya sedang berzikir. Bagi ini semua zikir-zikir yang hebat. Kenapa kata Syam Dekadir? Tentang makna zikir. Tentang sekalian. Bila kita baca hadis Rasulullah SAW. Tentang orang-orang yang dianggap sebagai berzikir. Bila Nabi menyatakan inna lillahi malaikatan sayyaratin yatlubu nahilaka zikr. Sesungguhnya Allah Taala ada malaikat-malaikat yang sentiasa bergerak berjalan mencari mana di halakah zikir. Ini halakah zikir. Baik. Malaikat pun cari halakah zikir. Zahir halakah zikir ini dua benda. Pertama ialah orang bertasbih memuji Allah Taala. Yang kedua orang-orang yang menuntut ini Itu zahir. dipanggil panggil zawahid. Tapi hakikat dia ialah apa sahaja perbuatan mentaati Allah dia sedang berzikir. Kita yang kita duk zikir Allah Alhamdulillah untuk kuatkan badan kita mentaati Allah. Itu tak perhatikan kita semayang. Lepas semayang kita mau zikir lah. Tasbih, takbir, tahlil. Kita zikir. Dia pakai tersurah semaya. Kenapa? Ini zikir ni untuk apa? Untuk menguatkan lagi ibadat kita yang berikut. Berikut. Pun. Itulah hakikat zikir. Jadi kalau kita sebut zikir bukanlah seperti kita mesti ada tasbih untuk kita bilang ratus ribu. Walaupun itu baik. Tapi hakikat zikir letak di kita. Dalam mematuhi perintah Allah. Tentang sekalian bila kita sebut mentaati Allah. Pada asas apa? Ada beberapa asas dalam nama ta'at Allah. Yang pertama pada asas mentauhidkan Allah. Mengesahkan Allah. Dalam asas keimanan kita pada Allah. Yang kedua pada asas berakhlak baik kita dengan manusia. Hari ini kita berada pada zaman orang yang tak jaga akhlak dia. Agak suka kita nak cari orang yang benar-benar menjaga mulut dan tulisan dia. Agak suka. Maka ini ujian berat Di akhir zaman. Benar bila Rasulullah menyatakan tujuan aku dibangkitkan memuliakan akhlak. Rupanya isu akhlak ni tak selesai sebagai juga, mana juga isu akidah. Isu akidah tak selesai, isu akhlak pun tak selesai. Maka perjuangan kita pada akidah dan akhlak. Kadang-kadang kita jumpa orang yang dia kata Islam bagus tapi akhlaknya buruk. Buluk dia tak sunyi daripada maki Buluknya tak sunyi daripada menyesatkan orang tu, menyesatkan orang ni. Seolah-olah dia menentukan siapa sesat atau tak sesat. Mulut dia sibuk memfitnah orang tu kan. Kata ini membahayakan. Di antara ciri-ciri akhlak yang baik kita akan lihat. Tutur bualnya, tutur katanya. Bahasa dan larasnya. Penggunaan perkataan dan juga ayat-ayatnya. Kita tahu orang ni punya akhlak mulia. orang yang bertabayum, bertarayus. Hati-hati dalam memberikan komen dan sebagainya. Orang ni akhlak baik. Maka asas kedua kata para ulama dalam makna mentaati Allah ialah berlaku membina hubungan baik. Yang asas yang ketiga tuan-tuan ialah menundukkan syahwat. Kita zikir. Kalau kita punya syahwat makan, minum, tidur. Syahwat ni kalau tuan-tuan tak kontrol, dia dengan cepat langgar hukum syarak. Dia dengan cepat akan membuang syariat. Kita kan suka makan. Makan pula yang suka viral trending happening. Oh, macam cahaya lah. Trending satu hal, happening satu hal. Ingat apa pun kita nak makan, tunduk pada hukum halal. Kita kan tuan-tuan suka travel. Kita travel sampai jadi trouble. Oh, travel, travel sampai trouble. Nak travel macam mana pun, jangan lupa solat. Jangan lupa pahala dosa. Jangan duduk Malaysia baik, pergi Turki, terbang kopiok. Oh, tu bukti baru tu. tu pergi kat lain. Dah lupa dah hal haram dalam pandangan, dalam pendengaran. Syawak kita nak tidur. Bagus tidur. Tapi janganlah tidur sampai buang waktu solat. Lambatkan solat. Melakukan perkara sia-sia. Yang keempat, kata para ulama dalam makna zikir pada Allah itu ialah kita mengetahui semuanya milik Allah tak ada milik kita. Kata orang ni sedang berzikir bila dia tahu Kita ni tak milik apa-apa Kita tak milik apa-apa tuan-tuan Dalam tuan hidup ni Dalam beragama Kalau tuan-tuan belajar agama Siapa peringkat tuan-tuan faham Kita tak milik apa-apa Sehingga kita kata Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah Semua daripada nikmat yang datang pada kamu Itu dari Allah Kul kullu min indillah Katakan semua daripada Allah Katakan kita tak milik sesiapa Inna lillah wa inna ilaihi raji'un kita milik Allah. Dan pada Allah kita kembali. Kata bila orang tu benar belajar agama, dia boleh tahu dia bukan milik. Saya bukan pemilik isi saya. Saya menjaga amanah. Saya bukan pemilik kereta, duit, aset. Bukan. Saya cuma dipinjamkan oleh Allah. Sebab tu kata Abdullah bin Mas'ud. Kemudian dia beri nasihat. Ingat kita ni hidup kat dunia sebagai daif. Diri kita ini daif, tetamu dan harta pula sebagai pinjaman. Tetamu kena berangkat pulang dan harta kena pulangkan. Saya tuan-tuan hidup kat dunia tetamu dan barang yang ada pada kita harta pinjaman. Tetamu apa kerja dia, dia datang satu rumah, dia kena balik. Tuan-tuan datang ke rumah dunia, tuan-tuan kena balik ke rumah tuan-tuan. Mana rumah tuan-tuan? Lama mana rumah kita sebenarnya akhirat? Saya cuma tetamu di dunia. Pulang. Ini kata belum Masuk. Dan harta yang kita ada amwaluna ariyatun harta kita pinjaman fal ariyatu turad dan yang dipinjam mesti dikembalikan jangan sombong yang kita ada itu pinjaman jangan sombong lebih kalau kita menggunakan dengan cara yang salah sedangkan kita pinjam maka banyak hukumannya maka ini asas kita dalam makna zikrullah itu dengan iman kepada Allah dengan pelakuan akhlak yang baik dengan menundukkan hawa nafsu dan dengan mengetahui bahawa semua nikmat ini datang dari Allah dan kita tak miliki apa-apa. Tak miliki apa-apa. Maka kerja kita tuan-tuan ialah memperkasakan takwa kita pada Allah. Ketaatan kita pada Allah. Akhlak kita dalam muamalat. Dan melihat segala nikmat itu pinjaman dan amanah. Tidak lebih daripada itu. Jangan pernah tengok nikmat ini adalah saya punya saya punya. Jangan jadi seperti korun ketika mana wama Utitum il bila korun berkata bahawa apa yang aku dapat daripada segala nikmat ini semuanya datang daripada ilmu aku ilmu aku inna ma ala ilmin indik sesungguhnya aku dapat semuanya kerana aku bijak kata korun kita kata ini dari Allah Kata itu sebab korang dibinasakan. Tidak korang tak dibinasakan lagi. Bila dia mula kata nikmat dia datang ni semua dari dia, maka bermula kebinasaan. Ingat. Kalau mula kita berkata nikmat itu kita punya. Kita cari. Itu lampak kerak. Kita lupa Allah memberi. Bermulalah jatuhan kita. Ha, tunggulah tak lama jatuh ya, tu. Tapi kalau kita kata ini semua dari Allah. Allah beri amanah. Pakai saya mengambilnya untuk seketika. Untuk melaksanakan kata-kata Allah. -kata. Jadi itulah dia makna zikir. Jadi ingat, apa Syamdul Qadir sebut dua benda atau tiga benda? Pertama, tak ada lagi alasan kita dah tua. Buang alasan. Yang kedua, ubah pergaulan. Dan yang ketiga, sentiasa memperbanyakkan zikrullah dan zikrullah itu ialah mentaati Allah. Namanya bagi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.